Dan dah bersama dengan Pakcik DIY. Okay, so hari ni Pakcik nak review extender ni, okay, ataupun adapter ni, yang dipanggil adapter ni, untuk kita guna kepada tripod ataupun untuk extender untuk kamera. Okay, kamera kan. Selalunya kita perlukan benda ni lah untuk naikkan sikit kan. Sebagai contoh macam ni lah. Kan, macam ni rapat sangat. So kita nak letak extender bagi dia tinggi sikit pun boleh. Okay, guna ni. Okay, kau guna ni lah nanti. So jangan risau, kalau beli ni dia memang ada dua jenis skru, sama ada 3/8 ataupun 1/4. Okay, so dia dua-dua boleh pakai sebab dia dah bagi dia punya adapter kat dalam ni. Okay, so boleh tukar jadi 1/4, boleh tukar jadi 3/8 size skru. So kita tengok dulu barangnya. Okay, so ni dah dia. Okay, ini untuk satu set lah. Kalau beli satu set dapat macam ni. Okay, so ni ringan eh. Ringan, ringan. Dia tak berat. Dia tak macam besi ke apa, tak berat. So ini dia punya adapter screw tadi. Ni screw adapter dia. Okay. Oh, jatuh. Screw adapter dia. So kat belakang ni pula, belakang ni dia pakai 3/8. Yang depan ni 1/4. Okay, so dia punya saiz, ketinggian dia, ketinggian dia adalah 27.9 mm. Okay, so dia punya ni diameter 15.4 mm. Okay, itulah saiz dia. So contohnya ni pakai 1/4 kan, screw dia. So 1/4 boleh masuk bawah lah. Kita nak extend contohnya. Macam tu. So kat atas dia ni, okay, dia pakai 3/8. So dia bagi ni adalah saiz dia 1/4 dengan 1/4. Okay, belakang depan sama 1/4, 1/4. So kena pakai adapter ni untuk pasang yang kat belakang ni lah. Okay, so dia dekat macam ni. So jangan risau, mungkin fikir nanti dia masuk dalam macam mana, keluarkan kan. Di sini, kat sini dia dah ada dia punya lekuk tu. Nampak lekuk tu. Okay, so boleh pakai screwdriver lepe untuk buka balik. Okay, so jangan risau lah, dia lekat. Boleh keluarkan balik. Okay, so inilah dia. Okay, so dia jadi tinggi sikit. Daripada tadi rendah, sekarang dah jadi tinggi. Okay, so inilah dia. Okay, terketat pula. Sama 1/4 juga. Depan belakang sama. Okay, so untuk yang ni memang sama 1/4, 1/4. Yang ni je bawah dia 3/8. So ini adapter dia lah. So kat sini pakcik beli ni harga dia dalam RM4 ke RM5 macam tu lah satu. Satu. So kalau jumpa lagi murah lagi bagus lah. Okay, so kalau nak panjang lagi dia, okay, kalau nak bagi panjang, bolehlah beli banyak sikit. Okay, kita nak extend panjang sikit kan. Contoh kita buat macam ni. Kita boleh extend lagi. Okay, boleh extend panjang lagi. Sepanjang mana yang anda nak lah. Yang anda perlukan tu, nak panjang mana boleh buat panjang-panjang yang anda mahu kan. Okay,
dia memang panjang lagi dah boleh pergi. Okay, so bagi pakcik benda ni sangat berguna lah. Siapa yang guna tripod ke guna apa kan, kadang-kadang nak extend panjang lagi, ha, so boleh guna benda ni. Okay, so bolehlah beli. Okay, so itu saja untuk kali ni. Bye.